Welcome. Yeah. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Yo, ini ya grup tuh, jir pula tuh ya. Background ya, jinil lah ya. Gua sama yang dekau arong mentah ha. Rajagoan. Rajagoan. Tea Garden. Tea Garden. Arning the pig. Nang langsung pomo he. Yo. Subscriber. Ne subscriber. Subscriber. Kau sama mana tuh ni? Vivar tu mana? Love you, love you. Kajuya deh. Ni Vivar tu mana? Ning, ni yang toko tu yang mana deh? Apa dia lah? Kopi. Arwejang, Arwejang mah ya. Icu aja melo yo. Kamera long dah lang toko tu mah. Clear air rem lah. A tank pimen ay sone yo arum ang ay sa lok lo yalo. Lapu lapu nang tu ikan ang tumta nang ni tumta. Ah. Nang ni yo. To chu thai lo yo to ni yo. Wow. Chilon ping lo. At the garden. We need some with the layer. Are we ready? And then the chitav stavra layer. Funda lang cham lovely. ए मन बुरुखन है से अमी तू एक बड़ी है से ओए नकी सगा तो भाल से रे रोप दिले आही बा ते भाल लागिबो ते फुना बुका सुका भाल ना लागे ए तू Arwe yang mah yo di. Jamlah. Enel. Jamlah lo. Kupai. Dia sekarang mesin deh. Dia yang sampik. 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 Dam sai lo. Dam sai. Rainy season vacation mah di. Nang tum tang jui tha. Kau. Rasa garden. Wes karbi yang long eh. Tea garden tu awe mati malah si la Rajagoan an bangan kok lo. Nagang district. Ini ayo classmate ben cetong. Classmate. Apa yang dah classmate lah. Classmate yang kelas. Non tak classmate loh, kang rapet kang dek ni. Iko. Halo tum dah dulang, halo tum dah dulang. Apa dah ada yang tu bangket bang koi bang dek. Ting ting ting. Chutai sop lo mana ngah? Oh, chutai sop lo yuk. Ni muri. Ni, pini tu ke? Ni pun long ke? Full, full lo. Space ya weda lo. Ni pun long ke? Foto si foto. Do sop lo ni. Ni pun eh. Wow, yoi chi ke? Ni pung we le. Pung ni pung sop chutai yang bo. Dang the sop de yuk. Kijui si pacetang ni. Kamu ni terhapuan nama lu se. Dan kita nang. Hei tang. Tanpa paju deh, kapaju. Paju dami. Kusol nak apa? So thank you mana yo. Lai he. Arum bah sa bagan deh ya lu. Ini lir sedi. Ah lir sedi. Miss and go di me. Evergreen. Lalu, hem lalu tu ancam hit. Arwe yang si unlucky lebih ni. Jam lap lo. Anang bibi pun.